Minggu kini kaya. Ya, minggu. Sebelas so, September 2022. Di pemakaman ini ya jauhai bungkua pelembayan. Video mana? Video lah. Apa video lah cantik? Hah? Video lah. Ini dah buka. Terisi. Bismillah. Itu? Uwek? Ya Allah sekalian. Okey lah iya sini. Macam tu lah iya lah. Ada si medan. Bismillah. Murah boleh macam mana cik? Ha? Masuk ke muka setiap boleh nampak wajah macam cik. Ha, entah. Dia dua? Marang lah. Betul lah. Betul lah Fatihah ni. Ha, entah. Kuala amin lah. Amin. Lah.